Black pepper, mula-mula kita panaskan minyak. Kita akan masukkan black pepper, sorry, daging yang telah kita marinatekan dengan sos tiram, lada hitam tumbuk dan juga tepung jagung. Bismillah. Marinate tu boleh juga nak letakkan sebiji telur ya, tapi saya tak. Okay, biarkan dia tergoreng sebentar, jadi saya tutup. Masak lagi hingga dagingnya kering dan lembut. Jadi dagingnya dah sedikit empuk. Sekarang saya nak masukkan kuah black pepper yang saya buat untuk burger, prosperity burger hari tu. Kuah ni actually dah ada rasa dia, so nak bubuh garam sedikit nanti kena hati-hati takut terlepas. Lepas tu kita nak letak garnishing. Ini ada bawang merah, carrot dan juga cili padi, cili besar. Sedikit air untuk berkuah. Kalau tak suka kuah, tak payah tambah air. Okey, rasa dulu sebelum letak seasoning. Saya letakkan sedikit cukup rasa. Okey, kita nak rasa lagi sekali. Okey, ni dah habis ya. Sekarang kita nak garnish. Okey, kat sini saya gunakan sedikit daun sup. Alright, dah siap kita punya green black pepper. Selamat mencuba.